Kenny Palrach kesal, berdepan tindakan pergantungan. Pemain tengah Kuala Lumpur City VC, Kenny Palrach meluahkan rasa kesal terhadap komen-komen yang beliau terima selepas eksiden kad merah yang berlaku ketika perlawanan menentang Johor Darul Takzim. Komen-komen yang berbau perkauman serta mengecam beliau adalah tindakan yang tidak bermoral dari penyokong. Beliau tetap dengan pendirian beliau sebagai pemain bola sepak serta mempelajari dari kesilapan. Siapakah kita nak menjatuh hukuman pada orang lain? Dalam pada itu, beliau masih mendapat sokongan dari pemain-pemain lain supaya terus cekal dan tabah dalam menghadapi cabaran sebagai seorang pemain bola sepak. Pihak FAM sedang meneliti hantaran beliau di Instastory yang mengatakan bahawa bola sepak Malaysia masih dijajah. Apa pandangan anda tentang isu ini? Jika anda suka cara penyampai saya dalam video ini, saya mohon anda bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi yang terbaru. Assalamualaikum. Jumpa lagi.